الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا illa ma'alamtana innaka antan alimun hakim wa la hawla wa la quwata illa billahin alim azim. Allahumma faqihna fid dini waftah alayna futuhal arifin waj'an a'malana khalisatan li wajhikal karim. Rabbana zidina ilman nafi'ah warzuqna fahman sahiha ya rabban alamin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Sekat mana dah kau ni? Makin masanya tulis. Sekarang mana? Dobik betul wa am eh? Wa am ni tu bawa dia sikit. Macam air. Kalau lagi kita nak buka ni. Okay, dah tak buat kaya buat dia. Li talabi at-ta'yini. Ila waqa'at. Wa'am, lepas tu? Wa'imah, dah tulis tak? Ya.
Li ah, baca lebih baca kali go. Li taksi mi li tulis tara tulis dah tu rasa tulis boleh tengok dah ni. Lepas tu litaksi mi ba'dal khabari au Masya Allah ba'da ba'da talabi so situ wa imma wa am wa imma dengan jahat ni dulu lagi duduk tulis-tulis leh waban wala walakin ah tu dan tak apa hok ni hok hok banyak sikit ning tak apa walakin sebab ni dah ah lebih kurang dah hatta tak apa lagi. Fiba ulil mawadak. Cuba tengok. Ha, tengok dah. Kata Musannif rahimahullah wa am dan am tu dah atap kepada al wawu dan am. Am ni kita terjemah gapo atau juga oh. Koh ha jemari. Ya jatul pada hamzah istifham tu. Am ni koh maknanya ka atau juga Kau atau tu atau atau juga lah supaya dengan au kio mari tapi ya kio lagu ni wahia dan iaitu bermula ia am itu maudhu'atun li talabi ta'yin diguna akan dia dihantar akan dia akan am tu pada lurah dihantar untuk talabit ta'yin menuntut menentu tuntut untuk tuntut menentu tuntut akan menentu tuntut akan menentu apa tuntut akan menentu jadi minta we menentukan tu talabit ta'yin minta oleh mutakallim daripada mukhatab supaya menentu menentu mana-mana sah tu tak tahu tak ini ai tak ini ahadis syai ai inilah dan apa dah tu halus dah menentukan salah satu daripada dua perkara. Cuba menentu sikit eh. Pitetu mana masa eh? Ha tu makna
Ya datang mari untuk nak we minta we menentu mana-mana satu. We menentu mana-mana satu talabi ta'in. Talabi ta'in we menentu mana-mana so. Tak cerak. Ha tu. Bilakah maudhu'atul li talabi ta'in? Idza ni kait pada kait pada maudhu'atun hok jadi khabar yang mahzuh itulah. Kait situ. Iaitulah dihantarkan untuk menentukan mana-mana satu. Bila kau dihantarkan untuk menentukan mana-mana sah? Iza waqa'at, apabila jatuh iyo am itu. Jatuh waqa'at ba'da hamzatin. Jatuh kemudian daripada hamzah. Hamzah ni apa panggil hamzah istifham lah dah. Hamzah istifham. Hamzah yang dalatin yang menunjuk iyo hamzah itu menunjuk ala syai'ainin mutasawiyai, menunjuk di atas dua perkara syai'aini, atas dua perkara an mutasawiyaini yang bersama kedua-dua, yang bersamaan kedua-dua. Misalnya kita kata aqama, bukan aqama, aqama air buat lain pula. Jadi pakai aqama aku dulu pula. Misal sikit. Kita kata ambil hak tu dah, ambil hak oleh susu siaruh mari. Asafara Khalidun Asafara Khalidun Zaidun tu dia, tu makna dia. Asafara Khalidun, kita tulis nahwu situ. Adakah ni hamzah istifham apa ni? Asafara Khalidun am Zaidun, adakah bermusafir oleh Zaid am Zaidun atau Zaid, adakah bermusafir oleh Khalid atau Zaid, adakah bermusafir oleh Khalid ko atau Zaid bermusafir. Dia kata maka sini datang Ammar dah tu. Atop mana? Atop kepada Khalidun. Zaidun atop kepada Khalidun. Khalidun tu maktuf alai, Zaidun tu maktuf. Zaid Khalidun jadi apa? Jadi fa'il pada safara. Safara fa'il madi. Safara fa'il madi. Khalidun fa'il bagi safara. Zaidun tu jadi fa'il juga lah. Tiba atap. Cuma datang amai untuk apa? Litalabit ta'yin, untuk menentu, untuk menuntut menentu, tuntut menentu mana-mana satu. Cuba wayak ucerak pia. Adakah bermusafir oleh Khalid atau Zaid? Zaid musafir ke atau Khalid yang musafir? Dia menentu mana-mana satu.
Maka bila jawab, jawab dengan mana-mana so. Jawab dengan mana-mana so. Jangan jawab berlaku. Ha, sebab orang tanya je tahu dah kata berlaku musafir ni di mana-mana sore. Cuma tak cerak je kata Pio. Lalu tu jawab kata Khalid. Ha, tentu. Atau Zaid yang bermusafir. Begitu juga kalau Hamzah di taswiyah. Kecek lagu ning ni dah. Ha, tu dia. Kecek lagu ning. Hamzah taswiyah masuk kat tu. Sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum. Ya Hamzah taswiyah masuk juga tu. Sawa'un 'alaih. Salau ha, ya ya Hamzah itibah Hamzah taswiyah tu masuk juga. Aja Zainul Amrul. Hak ni kita duk kecek am gapo am mutasilah. Dia dulu dengan Hamzah. Lepas tu, tu untuk dengan Hamzah tu dan dengan am tu akan menentu. Menentu salah satu daripada dua tu. Ya ada soal lagi apa panggil apa? Amukoti'ah. Muqaddim tak masuk kira ialah ya padahal ya maksud juga ya ada masalah huruf atas juga. Ghalibnya ya mari ikut mutasilah. Kalau muqaddim ya makna ban dah dengan makna ban. Ha, tak apa dah boleh lah. Wan ibu. Wa hiya dan iaitu am tu li talabi ta'yin. Ingat molek ni talabi ta'yin apa makna? Menuntut oleh mutakallim daripada mukhatab supaya menentukan mana-mana satu. Kita orang kecek ni gunalah faham mari tuntut daripada orang mukhatab kita hari tu hadap tu supaya dia tu menentu mana-mana so daripada dua perkara ataupun beberapa perkara. Maka jawab dengan mana-mana so. Tengok misal asafara Khalidun am Zaidun. Ha ni misal dia. Kena ada hamzah weh. Am ni nak boleh panggil am hok panggil ni ni hok apa makna ni kena jatuh lepas pada hamzah. Hamzah tu ada dua, satu hamzah itibham, yang kedua hamzah taswiyah, satu lagi hamzah taswiyah. Misalnya sawaun hok ni bukit tanya nak ayat atas sama. Asafara Khalidun am Zaidun. Elok kak. Sawa'un sama saja yang kata. Asafara Khalidun bermusafir oleh Khalid. Hamzah ni hamzah li taswiyah. Adapun hamzah ni hamzah istifham. Nampak tu dah. Supaya jatuh daripada hamzah juga. Sama saja. Sama saja. Bermusafir oleh Khalid atau Zaid. Supaya dua tu. Sama ya. Zaid nak musafir ke? Kan Khalid nak musafir? Sama aja dua tu. Hani sawah unik erat jadi khabar mukaddam. Usak sa'afara ni. Orang panggil pada mahan masdar panggil. Jatuh. Tepat takwi masdar. Maka takwi masdar safara wa di muqtada muakhar. Ai
Nak kata mana? Safaru Khalidin am Zaidin sawaun. Itu gitu makna dia. Tu. Tak ada pola tu kau kira mula lah ni. Tu. Lepas tu dia bahaya tu kilah. Lepas tu mana Allah takwil masdar. Okeylah pula. Setengah kata Hamzah tu sendiri, Hamzah taswiyah tu alat tak biasa dah. Setengah kata buke. Setengah kata buke, setengah kata kena ke tempat tu dah. Jadi takwil dengan tak ada alat dah. Tempat tu dah wak mentakwilkan jadi masdar. Tak apalah situ. Noyak kata guna am ni untuk faedah tu. Hak atas tu hak banyak. Ha lagi. Wa imma dan imma. Am ni tak apa dah. Mana atau juga. Adakah telah bermusafir Khalid atau Zaid? Zaid ke Khalid? Cuba menentu. Maka jawab dengan mana-mana so. Tu. Adakah bermusafir oleh Khalid atau Zaid? Lama jawab kata, oh musafir. Tak kena jawab. Tak kena, oh musafir. Ataupun, hey Zaid ke Khalid oh musafir. Dua-dua tu. Tak kena ke jawab dua-dua. Sebab apa? Orang tanya ni dia tahu dah kata mana-mana seorang. Cuma tak cerak dia kata pio. Tahu dah kata mana-mana seorang. Maka jawab kata dua-dua tu tu salah. Hei, Zaid ke Khalid, orang siapa? Dua. Tu. Kalau orang tak tahu dia tanya baik lain pula. Dia tanya lagu lain pula. Yang dia tak tahu kata Zaid ke Khalid, dia tak tahu berlaku. Ni dia tahu dasar mana-mana tu. Apa tu dah? Hak tu am. Wa imma dan imma. Imma ni apa? Wa imma, imma tu. Wa imma, wa imma. Ada kalau imma ni ada kalau imma. Atop kepada waw. Wa imma waw ni harap atau atop kepada waw. Dan imma, imma ni ada kalau kalau ada kalau gini, ada kalau yang gini. Tu dia. Tu emo. Maka orang tua ada yang kata wa emo. Wa emo hok ni, wa emo hok ni. Emo yang di dua. Ha, tengok faedah dia. Wahia dan bermula ia imma tu mufidatul litaksim. Mufidatul litaksim. Tak buka pintu nate gapo siap. Kalau kita masuk tu dia kena pakai cara sendirilah. Yang ngewinati orang berikan kita. Masuk telefon tempat ngaji ni ni nak pergi orang berikan buka pintu nate wi lako. Tak leh sesa. Kalau tak reti tak leh gacai juga. Ya nak heret be. Heret tali tu be tepi tu be. Tu. Kena heret tabi kita lalu nyanyo. Tak tahu. Tak apa tak apa tak apa. Tu. Heret super chat oi tu. Tu. Yalah dah tu. Cang tu baik. Lepas tu kau buka itu nate. Pergi angin masuk kena kita. Duk ramai-ramai lelega sikit. Buka pintu atalik tu, atalik tepi tu. Tu. Ngaji ni je kena lelega udara tu malak. Tak boleh juga. Dia kena cuk, dia kena guna. Tu pelita tu tak buka, kipas buka ke? Buka dah. Kipas tu tak musing dah. Kipak usawi musing. Jangan hadap kita sore hok ni tak musing. Nyanyi orang ni tak musing. Hok ni dah nanti orang berikan belakang ni. Aduh. Waktu dah. Hei. Dia mau masuk dalam. Dia tak nak bayar apa ni. Muka dima hok 500 kok tu dia mau kira back now. Hok tu dah nak upah eh. Hak tu dah nak bayar jure. Bukan. Hak tu nanti cedek nak beki-beki pun nak demo apa semua ni api-api tu ya. Kira-kira mari. Ngaji free semua pun nak berikan tu ing lah. Eh.
tolong berikan ta'i. Usho ya pakak naik mari kita bersih, kita betulkan meja, jangan ambil orang mari tu betul. Setelah lagi belum nak klik pun, tolong betul meja tak. Demo mari tu tak ada letih dah, tolong betul. Haa, tu dia orang mari. Nak tepik orang berikan belakang je kena upah. Upah tu siap lah tu. Haa, duk tunggu sini. Kutik sini. Sapu-sapu sini. Haa tu. Bukan siapa tahu tu ni. Eh. InsyaAllah. Ni tak tengok lagi. Saya ngajar lagi. Tolong buka pintu. Buka. Pintu tu setih gelap tu. Haa, tolong buka cepat. Ni tak sudah dah. Haa, pintu tu pening. Tengok orang tak tahu lagi kata sewih pelita tu lek mana. Sewih pelita dan sana ni. Ni nak buka hok ni duk macam mana? Duk petak-petak kono ni. Ya kena wih tahu bi. Luah ni ni ya kena tahu titik ucu. Kata kipas ni buka sewih mana. Kena wih kenal berlaku. Tu dia. Selin dah. Salah. Ha, tu. Kena buat kata kita ni tu dah sini. Hai tak boleh kot dah. Buat kita tu wear. Habis tu jadi relax dah tu. Kita tu wear. Bakat tak nak kira banyak. Ha, kira bakat jaga. Bakat jaga. InsyaAllah. Dia bonok ni kena bakat. Lala ni kena usahui bakat. Teh tu tu banyak. Tu. Yang duduk buat super risau. Orang dalam bukan risau. Demo ni ni orang panggil tertipu oleh syaitan dah. Ha? Mengaji ponok. Tujuannya nak beki diri. Tujuannya nak duduk dalam aturan. Tujuannya nak hasil keberkatan. Tujuan ngaji. Tiba-tiba mari duduk ponok syaitan. Ya, kan? Wak wik. Ya dalam ni ya duduk rupa ni kata. Eh. Ya ni orang panggil cara ni cara orang dulu. Orang yang tua-tua. Maka orang tua ni dia unai tak banyak tapi dia duduk aturan diri dia sendiri. Dia sampai masa ngaji, dia ngaji. Lepas tu bila orang tua tak banyak dah tu, timur pun budak-budak saja sebab kita runung lepas ni. Maka pergi pakai unai orang tua gitu, kita pakai salah. Kebebasan tu kita guna salah. Lagu mana? Oh, nampak bagar. Tak ada. Oi. Ikut tu baik piano pun boleh. Oi. Ha, tu baik piano pun boleh sungguh. Orang dulu walaupun bebas tubik tapi dia tak tubik. Lepas Zuhur tak ada ni dulu. Tak ada. Zuhur ni dah syarikat penuh. Kalau nak beli bahan syarikat dah memang tu je penuh. Luar tak tubik. Tubik lepas sasa je. Lepas sasa je orang dulu. Tubik. Yang bebas tubik yang nak beli piano. Biar-biar kepik-kepik tu adalah. Darurah tu. Ya ada. Tapi tak nampak tubik. Sebab ya tu kita biar mana boleh khabar-khabar ha cokoh beli cayeng cokoh beli nampang cokoh duk cokoh beli beli apa ramang misalnya ha tu dia eh napa hal kebebas dah oh orang lagu tu dia tak berkat ilmu orang panggil dia tak ada teratur di dia sendiri awak sana tu biar nak pun boleh jadi eh, super sini bukan ponok ya. So, itu tak? Bukan ponok ya. Yang ini siapa tahu kena duduk bangkap lah. Bawah tahu tu lah. Kita kena panah-panah. Tu. Bahaya tak tu? Ni bebas dah. Ikut pihak mana. Ha, tu dia tu. Hak lapis tu saya gerai tu. Tapi nyanyi tu tak tengok ligu muslim kan. Dia kata. Tu. Tak boleh, tak boleh. Tak lewat lagu tu. Lepas tu tak ada orang bangkak dulu ni. Tak ada tentu yang mana ni. Mana orang ngaji. Lepas subuh. Tak ada orang dah. Tak ada. Yang besar-besar belakang. Dia memang nak ngaji. Lepas zuhur tak ada. Padahal tak ada wajib. Tak wajib ngaji malaikat minhaj dengan tafsir ya dulu. Tapi dengan sebab unai tak wajib tu pun. Tak ada orang yang tak mengaji. Semua ngaji belakang. Kita ingat lagi. Oh. Learning juga. Tak leh, tak leh. Selindah. Tu tertipu apa. Khabar-khabar kita duk pondok dah 2 tahun dah tak ada boleh keberkat tepok ini.
Ngaji tengah haji tapi ustaz tak boleh penekat tag apa. Kenapa? Kita habis keberkatan ilmu kita dengan sebab kita duk melanggarkan pengi aturan pengajian tu. Sang jaga. Rung. Ni tagi-tagi pasal lapar ke apa ya gini. Brung. Nak beli garis buku pun nak tanya, ha? Hei, kenapa? Awak so puah. Hak tu dah saya dah ada mutu ni bahaya. Kalau kita tak capai kenapa kita tak baca sebuah hari lah. Tak satu kawegu lah. Kalau kita nak mengaji semua. Tu. Orang dulu ni pula agak mutu dah. Tapi tak tu baik. Dia tu baik pihak nak pergi semaya. Lepas tu lepak sah. Nak tengok amal sikit paksa. Tak tubik. Melayak. Pagar tak ada. Tapi tak tubik. Melayak. Tak pelak. Hak tubik tu pelak eh. Ada. Jaga malam. Eh, gerak tu. Tu ingat, ingat, ingat. Kenapa eh? Ha, kiap ni siap pula. Tapi Rahman nak nasihat sikit. Jangan ingat molek dekat sini. Tu rasa Allah kumpai barang. Tu dia. Tu dia. Dulu ingat orang ada terasa tapi masa tu pun dia tak banyak kara lagi. Kita lah ni banyak kara app dalam tu. Dakwa je kata nak datang kebaikan. Bila timet semua banyak lagi rusak pada kebaikan. Orang yang ada terasak pada timet-timet tengok. Nampak lep mudarat banyak pada kebaikan. Tak boleh. Tak usah bakar. Tapi kalau dia timet-timet. Ada juga mudarat dianya. Tapi nampak jadi banyak lep baik. Kira satu-satu cek dah. Banyak lep kebaikan lagi. Hak pesing maksiat ni aku ni layar jarang juga jepuh. Tapi ni acak hala lep tu lagi. Selina. Haa tu. Orang lapis tu tu kurang keberkatan. Nak diberkat. Dalam ni tempat cari keberkatan ilmu. Kalau tak dapat keberkatan tu tak asyik ilmu sepenuh juga lah. Alhamdulillah. Dah. Elah tak tu. Duduk yang malam. Kita kena betul-betul unai sepatah tu. Hati tu nak. Itu nak. Bagi saya orang yang nak duk, orang nak ngaji dah. Kalau dia tak sering ngaji, eh, paiti en. Paiti en dikuah. Ha, tu dah. Eh, molek eh gitu. Kasar dah. Eh? Dalam sebai. Nu lebih lagi lek nu. Lek jatuh nu. Hok tu nak jadi pokrong tu en dah. Orang tu hak jauh daripada berkat lebih pada hak luar. Learning. Masa dulu lek luar ni bebas. Masa mula bosing gitu. Lek luar ni soal pak cik syir dulu ni. Banyak ke duduk dalam. Jadi pak lek luar ni tak ada unik. Unik jadi terkena di atas pak lain ni banyak. Lek luar ni lebih bebas sikit pada unik. Jaduk penguasa cara je. Learning lek dalam ni rasa lebih bebas pada unik. Kita tengok dalam tak percaya. Kita tengok. Anak sore-sore ada kolah dalam. Sebai. Masa dulu tak ada. Kita masuk pokok besar-besar dulu. Mana di kolah tengah tu belakang. Learning. Buat kolah sendiri dia. Apa nama tak tahu. Eh. Jadi pakai funduk pada lurah. Kena ke pada rung rem tu. Bukan funduk pada istilah orang petani tak tu. Hak tu jauh tu. Jauh. Warning kata gitu. Bila bapa reyak gapa sekarang unik-unik. Lek ni wasa tak sakit. Bila cubik-cubik-cubik jawa tak wasa kena po. Tak ada rasa po. Tak ada rasa kata. Oh aku kena buat aku. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita pakat kuat kebersihan belakang istihar tu. Lek tu tak rasa apa tu.
Like room. Tak rasa apa, dia duduk di air lah. Like ni bergerak ke. Habis tu tak sadar lah. Tak sadar kalau kita nak berunai-unai tu. Malaikat kita rasa boleh jaga diri kita dah lah. Kalau rasa tak boleh jaga diri sendiri lagi tak sah. Tak sah. Bismillah. Muslim ni kalau dia nak siap lah. Siap. Cok. Beribung. Awasan. Ada sini tu. InsyaAllah. Ya Allah. Wa ma lana illa tiba'u Ahmad. Aduh. Dan tidak adalah bagi kami malaikat ikut akan Nabi Muhammad. Yang misah tu. Habis. Tu kena sakat, kena itu tak yang selesai. Gitu tak? Ya, orang kita je duduk dengan sehat gini. Ya khabar Amal Ustaz. Ramai lupa pula. Dia lupa pula. Sehat je sikit, dia lupa pula. Pasal dia dah. Jaga diri masing-masing. Tapi nak suruh jaga masing-masing pun, ya leluh lagi. Ya leluh ni nak jaga masing-masing ke mana? Dia tak tahu cara nak jaga diri tu. Tak ponok. Lepas tu bila mengaji 2, 3, 4 tahun, tak boleh pun mula mengaji ponok. Aku pun tak ponok dah dulu. Gitu. Masa tak boleh pun dia tak ponok. Oh, tak boleh pun sungguh. Mu tak nak cari pun. Tak nak cari pun ni. Makan, tidur. Pagi tadi kedai bermel lah. Kak lah tak ada dah ni. Tak ada. Nasib bil dulu. Tak ada nak buat pak pek. Pak pek lagi. Goreng. Lek orang jual tak ada. Lek orang makan banyak. Bak makan tu. Bak ngaji tadi tak lah ni pagi ni. Jangan nampak ramah ni. Tadi masing-masing duduk dah. Masa nak mengaji ikut 9, masa nak tidur. Tu pun ada curi lagi. Dah lihat orang ramah duduk turun tu. Curi, peluai, buat klik pun nak atik. Ada beberapa orang nanti kita nak buat tindak ke. Bawa ni godai tak bila dah. Sepuak. Nak hemat tu baik puak-puak tu sehingga ngaji. Loh ni orang ramah ke dah? Ponok tak cukup. Kita hemat tu baik tu ya. Tubik dia di luar lep ponok katik. Untuk orang nanti nak masuk tu boleh masuk. Haa, nampak. Nampak. Cari jalan dia tubik. 30 orang tu duduk lain nama nak masuk. Tak ada ponok. Ada 30 orang habis. Turun nama dulu. Ponok luar pak, togi mari lalu. Buat tu. Berartinya kita wear tubik katik ya. Molek dalam seling. Muslim pun ingat, nak buat kali baik-baik dengan mereka pun. Meh, Roman, mana Roman? Roman, hei. Keri. Atas keri ke? Tu dia. Jaga sikit, insyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala beri keberkatan ilmu kepada kita. Kita ni luput banyak. Cara mengaji, nasihat pengajian tu ada. Taklim memuta'alim ke apa, kita tak ada mengaji. Matai matlab tu ngaji apa orang. Hak mengaji tu pun dapat amal apa orang. Nazam matlab tu. Tu cara orang mengaji. Keduduk care dia hari-hari. Tak sebab bangga lah aku ngaji ponok juga dah dulu. Kawan budak ponok juga. Ayah kecek dulu. Mari ngaji ponok, nak celuk nama ponok je. Wi nama kata, mengaji ponok. Buat jual ubat. Kok berkah. Misalnya lah. Kau duk cerita tak mau. Tu tak say kau dah tu. Nak biasa ilmu semua. InsyaAllah. InsyaAllah. Ngapa so, tak ngapa. Oh, ni dah ni. Ngapa dah harap atas ni saja. Harap teka ngapa di sah ni. Tak boleh adik, tak adik, tak adik. Tok lalu ni ngapa, suruh ngapa. Mata memang, mutam memang, ingat.
Alfiyah ingat mula dah. Mutamimah ya ingat. Ya suruh ngapa banyak dah tu. Anak-anak dia suruh ngapa mati mi. Anak dia suruh ngapa mati mi belaka. Wajib pa. Tu. Mustafa Kamal itu mana? Semua anak dia tu, dia suruh ngapa mati mi. Payo bangkap ngapa-ngapa semua. Tu dak Allah yang minat. Menahu ni yang minat. Tu. Tu bak nahu ni payah nak tini dah. Kalau dala ke, masa tu kalau kia nak bahas alat-alat gini, kalau tok darat, tok dala beki ibarat dah, payah dah. Bak nahu lah. Di segi lain tu tok ku banyak mana masa tu, tapi bak alat-alat ni dia mati mukut dala. Kita mati mia tak ingat ai teruk benar duk dala. Tok seroyak kau orang kata duk dala dah. Dah. Duk mana-mana weh. Duk kok tu kok tu. Kau tu ke mana? Kau jamu. Mana jamu kau sana? Tu. Kau nak tanya tu. Kau nak mana eh? Tu masuk dalam sikit. Kau mana masuk dalam? Dalam tu lah. Kasak? Bukan. Kau mana? Kau tu. Tak soroyak selalu lagi kata Raji Dalo. Kalau rasa tak ada apa kak. Malu kat gue. Tu. Ya kok duk tu. Susu. Duk Dalo eh. Baru ya. Tu tak apa dah sut situ. Baru ya. Berapa tahun dah? Walau lima ni tahun pun tak baru ya. Kalau tak lepas. Tu. Duk mana dek? Duk Dalo. Gano rambut banyak dek. Tiba-tiba tanya. Dahlah we taruh rambut dah kelah ni. Dahlah tu baik tu baik boleh ke pian ni tak ngaji ke dek? Tu mari soalan mari banyak lalu. Tak ngaji ke ni lah ni? Koli tak baca. Apa boleh tu baik dek kalau bapa tak baca apa dek? Tu dia. Kenapa bang boleh tak? Bang. Deh. Bang juga. Aduh, ngaji nahu pun tak jadi. Kenapa eh? Tak tapis tak dah ni. Kali dia tengok lah ni. Nak hormat pia. Tapi tak ada lagi orang siapa ke tahap kena hormat tu. Yang malam-malam dia punya ngaji juga lah. Dia dah rupa ngaji siapa masa dia mengaji dah. Tak ada jalan-jalan. Naik maya pun naik juga. Lambat-lambat pun naik. Gitu. Tak ada jalan kita nak. Nak hormat tu. Terawak pun sore. InsyaAllah. Apa nak kita tak ngoli. Kalau salah pun bukan kata setengah-setengah sekolah kot. Salah-salah pun tak boleh hormat. Wadah pun tak boleh lagi. So. Wadai pun tak boleh. Hamak tu baik pun tak boleh. Takut budak sikit. Kita pun kena takut waktu tu. Sebab bukan nak tupai demo situ. Tu dia. Bukan nak tupai demo situ. Mari ni satu amanah. Kena jaga. Tu dia. Dah. Jangan wasa kata masuk sepuluh sekolah ni. Banyak ni. Setengah orang wasa sepuluh sekolah lagi. Dia masuk ponok. Perasaan dia sepuluh sekolah lagi. Mana? Oh sini semua orang kena khidmat dia. Ustaz pun terima. Ada. Jangan. Setengah budak je belawai mulut dengan ustaz. Awal mulut. Ya ustaz. Ustaz, kenapa tak ngajar? Kenapa tak ngajar ustaz? Tu. Ustaz duit timo duit gaji ni duit buat kita aja. Pada bayar. Ya sedap. Jangan mai pakai wah tu sini. Sebab tak ada kutuk apa buat demo sekobok ni. Ngajar semua, tok guru semua ngajar jujur kerana Allah Taala. Satu amanah ilmu. Berarti demo ngaji pun kena rasa atau jadi satu amanah juga untuk kena mengaji agama.
Dan jangan pakai waktu. Tak boleh. Waktu tak ada. Waktu orang itu guna. Eh, Allah. Sialah. Nak ulang mana eh? Wahia. Tak masuk arung dah lah. Arung yang tak akhir dah. Bismillahirrahmanirrahim. Wahia dan iaitu imma tu. Mufidatun. Mana tak akan kasi baik dah lagi. Kek tangan eh. Kau tak akan kasi baik dah tak? Satu, dua, tiga. Apa lagi? Tiga orang. Minta pakai yang ni eh. Ni. Tak ada duit beli mari bayar. Lepas tu ayat tu jadi mana? Wih duit eh. Tak ada wih duit, wih kasi baik. Kasi baik banyak. Tu. Kau mengok dah. Aku lagi minta sah kau. Eh, emang dah banyak dah. Ha tu. Pakar kasi baik mana? Pakar. Lepas tu yang usaha pakar, hot pacing, warna cak-cak waktu tak sah tu. Mula-mula cari hot putih gitu ya. Hot lapis tu pun cau cai Arab. Ha tu. Baik emang. Tak cau cai Arabi. Ha hot tu. Cau cai tu piye pakar hari nikah apa? Hari nikah tu kita makau ya dia hebat lalu. Kau ada ponok tu, dia ada putih laku malak. Tu dah cak tu. Tak usah, ha? Tak usah timur train tu. Malak tapi bukan tempat dia. Bukan tempat dia. Dah. Ha-hai, nama-nama. Yalah kat tu. Tu. Demo tu, orang panggil ponok orang tua. Ha, ni kalau makan sebab tu. Boleh kek orang tua. Bukan tu laki, beg demo dah tu. Kena bakar jap putih. Tengok orang tua ngaji pagi hari Jumaat apa yang panjang di mak tu. Di sejuk usah. Pakai apa ni? Kat tu dah. Ya style tu. Kalau putih ni orang ngaji. Orang ngaji ponok. Dah. InsyaAllah tu. Oh ya biar ni dah. Wa ya mufidatul lit taqsim. Dan iaitu imma tu memberi faedah. Iyo imma. Memberi faedah. Afala yufidu ifadah mufid. Memberi faedah. Memberi reti. Memberi faham. Memberi faedah lit taqsim. Memberi faedah. Iyo akan makna membahagi. Lam tu zaidah. Lam zaidatun. Pada isim mapo. Isim fa'e. Jadi jatuh pada maf'ul bagi isim fa'il. Memberi faedah akan membagi. Taksim ni membagi. Bagi tu baik. Misalnya. Kau dulu. Had keadaan taksim tu kira ke mana? Ba'dal khobari. Jatuh ia kemudian daripada kalam khobari. Kalau kalam kecek pe yang bahasa cerita. Imma tu juga memberi pada taksim. Misalnya taksim. Al-kalimatu. Tu kita duk ngaji. Imma. Immasmun. Wa imma. Wa emmo. Fa'lun. Wa emmo. Harfun. Tengok. Bagi-bagi tu. Bagi dia baiklah. Bermula kelima itu yang kata. Ni kalam khabar ini. Bermula kelima itu ada kalanya isim. Al-kalimatu mubtada ismun tu khabar. Wow ni atap kepada ismun. Ha ni ada khilah sini. Ni khilah betul kata. Imma yang kedua ni kan. Huruf atas tu dia kan ke gapo? Tu duk khilah. Kau yang jumhur. Jumhur ulama nahu, hak huruf atasnya waw ni ya, bukan imma. Imma ni li tafsil. Harah, harah tafsil. Bukan huruf atas dak. Tu bukan huruf atas ni. Tapi musanna kita pergi berlaku di atas kata imma tu huruf atas.
supah setengah-setengah ulama. Tak apalah tu, tak apalah kita kira. Kita kira supah dia. Tapi nak ayat kata sini, litaksi, nak bagi. Bermula kalimah itu ada kalanya isim dan atau ada kalanya fi'il. Dan ni bimana au, ya ya qasab bimana au pada imam yang kedua. Tu. Ada kalanya isim atau ada kalanya fi'il, fa'lun. Wa imma dan ada kalanya harah. Tiga tu, ya bagi tu baik. Kelima tu ya bagi tu baik. Itu imma sini litaksim. Litaksim. Tu. Apa dah nak membagi. Nak bagi dah. Maka imma ni kemo mula-mula hara tafsil. Hara. Hak ni tak nak buka. Hak ni bukan huruf atas. Hak ni itibak dah. Hak betul khilahnya betul mana ni? Imma ni ni. Huruf atas dia ke waw. Oh, huruf atas. Tu dia. Ada kata apa dia? Huruf atas tu kena ke waw. Imma ismun wa imma fa'il wa imma harfun. Tu. Maka di sini kita bagi nak bagi tu baik. Dia jatuh. Lepas ada kalam khabari. Tu masa dia. Ja'a. No. Ja'a imma Zaidun wa imma Khalidun wa imma tu. Telah datanglah emonyo uli Khalid. Ya ada pula. Cukup ya. Memang nak ayat kata litaksim. Au litakhyid atau pada litaksim atau memberi faedah ia akan takhyid, mempilih, memberi pilih. Takhyid ni memberi pilih, wi pilih, wi pilih wa. Ha, kalau takhyid tu ba da talabi, jat kemudian daripada talab. Talab ni suruh, tuntut. Masuk belakalah amat nahi. Masuk belakalah talab tu banyak kau. Tu misalnya cuba misal. Ha, kita kata kita misal tahu makan. Tazawaj, nikah olehmu, berkahwin olehmu, imma hindan wa imma ukhtaha. Hendak berkahwin olehmu. Emo akan hin. Dan atau wa emo akan saudaranya. Hak ni misal atau hak marai. Kalau kita kata misal baru. Idrib. Hendak pukul olehmu. Imma Zaidan wa imma Khalidan. Mengodeh lah. Mengodeh. Gi rodeh lagi. Gi pukul dia. Pukul siapa? Ada kalanya akan Zaid ke? Atau ada kalanya akan Khalid? Ikut pilih mana-mana sore. Zaid ke? Khalid ke? Pilih mi. Aha, imma tu sini lit takhyid pula. Kalau dia jatuh lepas pada tolap, iaitu lah idrib di sini PMA. Tu jaga molek tu dah. InsyaAllah. Tak habis juga jiwa ye. Tak habis juga. Sikit aja dah. Siap lah. Ngaji lagu ni puas juga ni kawan ni. Gi sikit-sikit lagu ni ni. Ah. Pasal nak pesen je ni nak we hotel dera-dera. Ha? Lagu mana ha? Jawabnya gila ya. Gila jipak lah. Ada banyak lagi tempat hok pesing boleh khotel dera-dera. Banyak. Kalau jenis lama ni lah. Tu. Tak ada apa. Ada tempat banyak lagi. Pilih hai banyak. Tu. Tok dalam back tu juga. Tapi lama
Tok Dalun ni baca. Dia baca tapi tak ada nak khotanya lituk. Tok Akif. Dia baca Fathul Wahab, dia buat juzuk je. Dia habis lah. Tu lagi masuk itu. Tapi dia boleh satu keberkatan yang keduanya dia dia boleh sungguh. Khotuk dalam. Dia boleh sungguh. Dia dah getuh. Tapi insya-Allah bukan kata lama sangat ni kita kira di mata jemiah ya. Mata jemiah. Nak wih halus di mata bila boleh hasil mata dah tu. Bila baca syarah dia kali ni tak se jadi lama lah. Mana kita boleh kira tak ibarat boleh lah sebab kita anak dah. Ha ni lepas pada ni nak naik kelik semula atau fatus saniyah juga. Kita baca gi gitulah lah untuk nak faham maksud dia apa semua begitu. Karena asah tu kita sudah lalu dah. Orang hok tak ada di awal kena tengok guna kemudahan tu tengok dalam Facebook mana hok YouTube mana hok duk. Tak itu ke? Gitu tak, Heng? Yang mana buat betul tak? Tak boleh dah? Gitu tak? Dia kata tak ada wali mengaji mangi dah. Tengok orang nampak duk buka tengok. Alhamdulillah tak apa. Tengok dia. Tengok dia awal. Guna masa tu. Untuk hak tu. Tu. Tapi buka hak tu balik ke 5 minit ngatuk. Tapi kalau buka hak lain tu jadi sejel. Tak apa lagi. Dah. Ha, kasih bel tak ada bel. Dah. Elok bel. Ada lagi kain ni. Bel bakar dah. Bel nama apa? Nasri. Dua orang tak ingat. Penesta. Duk mana Nesta tu? Bin tinggi. Duk mana bin tinggi tu? Dalam kedai tu dah. Bin tinggi ni kadang-kadang lagi naik tinggi sikit. Lepas tu bin tinggi kat tinggi lagi sikit tu. Situ bin tinggi lagi. Tu. Kenapa Amin? InsyaAllah. Usah. Pakai ye tu satu. Tubik luar, pakai baju tu belangung. Ni ada pakai luar mana ni? Sekelam ada pakai baju tu. Baju sakuk. Pergi beli kedai memang. Tak malu ke? Orang kampung duk pergi. Malu ke? Tu. Nak coklang. Selepas tu cupo. Kau tak ada klang dulu lagi. Nak pergi coklang kan? Tak malu. Orang kampung situ. Bukan pun dalam lah tu. Tengah tu kampung. Tengah tu kampung yang wasa kata dia ponok. Ni ke syarikat je tak apa yang kata. Haa kampung tengah tu. Haa tak boleh. Muslim dah. Tak boleh. Tapi Muslim tak ada akal. Baik pakai ya. So tak ada orang royak ni nak royak. Kena royak sekali call ini. Kena kecek sekali insyaAllah. Lepas minhak. Lepas minhak. Nak kecek lepas minhak tu jadi tak sapati babo dak ada. Bila kecek ia sentuh banyak masalah. Dalam mana? Bila sentuh takut ia fikir banyak. Ha kita mana nak bagi memang duk. Jadi dalam pingat tai pehe dia rasa tak apa dah dalam mana ni terata molek-molek tu. Oh, ia fikir aku tu. Kita malah nak kau serabut ya. Lama serabut dia fikir banyak pula. Gitu gini. Bila kecek ia sentuh banyak masalah. Kena besang tak? Besang dah? Dah? Ya? InsyaAllah. Baju pakai sebel cak utih. Piyah usaha cak utih. Baik. Cak utih tu tarikah. Tarikah Ibrahimiyah tu. Tu. Kita ucap putih ya. Kita sepuluh belaka kalau biasa tapi jangan buat biasa-biasa. Biasa tak apa tapi jangan buat biasa-biasa. Ingat tu. Eh usaha cari baju ucap putih. Baju ni ni punya. Dia ucap putih. Ucap putih belaka ha. Belah dia mau kata tawa pun. Belah. Tu. Dah, aku nak.
insyaAllah sorry lagu tu pia hitam tak sah, kasut berwarna-warni tak sah lah, baju berwarna-warni tak sah lah. Dulu ni panak dah macam putus semua. Lewallah kita tengok sedap lah, ni ada belakang dah. Ni baju tu lu beli barang tu ada belakang dah sponsor je 7-Eleven ke apa lagi belakang ni. 7 dah juga sponsor dia. Mana belakang kepek ke say tu 7-Eleven KFC dah sini ke yang hadau belakang pernah mau banyak kali. Lama-lama tu Syah Amni belakang tiba kali jadi save jadi sponsor. Mungkin tu baik gini tak mahu tu. Tu jaga boleh insyaAllah. Duk lagu tu boleh, duk boleh alhamdulillah. Nah yang ni lepas tu yang usaha tu baik acak sangat. InsyaAllah lah kita sekolah dah. Tak habis juga ni hari ni. Wa ma lana illa tiba'u ahmadah. Tak habis juga. Sekadar tu dulu lah. Sekadar tu dulu insyaAllah. Soalan perhabis hok marah dah kali ya. InsyaAllah hari apa? Hari ni hari senak dah tak? Senak dah ikut hari dah. Kita perhabis sah. Esok nak perhabis apa tu? Hajat dah nak sabi apa bab ni lah. Fa in atau tabiha alamat pun rafa'ta ya situ yang mudah ya au ala mansubin nasabta au ala mafudil khafatta taqulu misal. Dak lama ki betul makna ni ya doa azai siapa situlah insyaallah esok. Kita nak buat baru dah minggu depan. Habis situ. Rama, musik pula wah. Baju tu, tapi Rama sore. Rama sore tak apa, we ma'ah dia. Baju ke apa tu. Tu. Misalnya baju cak eh. Ya juga dah. Kadang-kadang tu tak apa Rama. Ya kerana dia tu ada psycho. Untuk dia. Kadang-kadang payah nak cari juga baju. Payah nak cari baju. Psycho untuk dia. Kadang-kadang kena ada hak kesincak ni ya. Barulah ada psycho. Ek berapa kali? Berapa kali dah? Tak maksud ya apa? Payah tak ada di kedah. Maka jarang-jarang nak temu pun kan. Pakar lah memang akhir dia. So. Hak lain tu tak boleh kiam. Kalau Rahman ni nadir. Ataupun nadir lah dia. Ataupun dia kata syat. Yufazu wala yukhasu alai. Ingat kata ada ya. Nak kiam atas ya tak boleh. Ya tak boleh. Ya we ada kelebihan kau. Tu usaha we ada lagi tu insyaAllah dah. Belajar ke seksi ya. Sengora ya diwak tak herah. Rok tu satu. Satu. Rambut tu panjang lagi dah. Panjang lagi. Yang ni. Rok ni pergi kerak dah. Pia. Dua tiga orang saya masuk gitu. Wak guting gila kau perak. Bonglek kau ada wak song. Ada sign dia ada wak duk kerat song wak song kita gi brok tu kalau kejut dia. Oh ada sakit mata lagi tak ada. Amuk masuk atas. Tak apa dah. Amuk. Nak bebas gi ada tempah bebas. Lima tahun kalau tak ada percati patai lah ni orang pergi ke mana dah. Tengok lah ni tu. Orang siti seri pak belakang dah. Pergi tempat lain. Ada tempat orang siti seri pak banyak. Ada sifat seri pak sikit. Ya, sini banyak dah. Banyak pada ponok semua dah dalam ni. Cuma pejam mata. Tiap-tiap segi. Ponok kebanyakan lah ni, boleh pakai kipas setih lah. Pelita kipas. Puyuk api tak boleh. Setengah ponok api tak boleh pakai banyak ikut seh. Ni unit ada belakang. Nak pakai gapa kimi, pakai lagi membayar sendiri. Oh.
Aik Allah. Setengah pun nak aik, aik merah. Aik kuning, aik ayah. Dalam. Siti teripak dok. Oh. InsyaAllah dah. Yang ingin dek wasa lagu tu mudah-mudah kita. Kalau nak pergi mudah lagi, ada banyak. Banyak. Allahu Akbar. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tapi kalau kita berubah ni, dah Allah berubah dah setengah. Kerana orang ngaji sahar ni, nusfu dah. Separuh bagi para dalah dah. Orang ni ngajar lah ni. Orang ngaji. Orang jadi sahar ni. Nesah dah. Nesah orang ponok dah. Ponok semula ni 12 sah. Lebih kurang. Hak lebala. Hak dalak. Hak yang ngaji sini. Nesah. Duk kira. Maka kalau boleh bubah hak ni. Bubah dah setengah. Dia nampak rupa orang lain dah. Tu. Dah. Ni nak besang. Ya. Besang nak dalak. Besang pun tak kira. Tu. Kena jaga lebih banyak lagi. Keri ikut saya juga ikut nak sang tak apa taran bemek neng sun neng tap neng bung lek ran bemek muha tapi mana yo lo neng tu saya penuh bagai-bagai tu apa nama teh ho sang dulu ada sang putih ya bah hatta mari dulu dia pergi ada orang dulu tu masuk dah ni. Lepas tu dah nak pegai pak. Dah. Ini puak anggata buat besar-besar. Dia pegai tu rasak tengok dia cek mana. Ada atas mari weh. Tu. Ni kalau dadu ataupun dia mau mari pesak. Kedua kena kak. Misalnya dia mau pesak. Memang sebabnya. Kita sanggup pun nak mutik tak. Tahu banyak perkara dah. Oh. Yang ni bebas sangat situ. Ni dia fikir kak. Dia nak ukar lagu mana masalah. Parah situ. Eh, ni ikut sang ni kita kaya capi tu sak mudah pula capi lah sadar capi lah sadar capi lah sadar ikut nak nak tekek gajah gajah mari ada belakang dah capi dah ketung dah dah belakang dah budu dah ikan bili dah nak gapak dah capi dah belakang oh menjenai pasal apa ikan kering tekek capi kaca sempri. Ada tunggu siap dah. Oh ya jalan ke dak ni eh. Tapi tak ada orang duk main dalam ni insya-Allah. Tak ada. Mudah tak leh juga. Tak leh. Mai tu. Sang puyuk pisang tujing dah dulu. Tujing tak sabakalah. Tujing tak sabakalah. Walaupun bebas pun nak kata ujing berlaku. Tak boleh. Oh mudah sikit beli ikan. Nak boleh taruh dah lama sikit dah. Koli dulu pergi beli seko-seko. Duit tak ada tak. Beli seko je. Minta beli syarikat tu. Koli li je jual. Teko koli li jual tu kita tak gamut lagi beli. Malu juga beli seko ni duit tak ada. Jauh Ming je jual tak budak tu. Ming. Ming seko lah. Ikan kemung seko. Dia suka agak sekerai pun jual tu. Seko tu boleh pakai. Itu dia. Kita ni nak pergi bebas. Sikit lagi buat ingin basuh lagi pula. Nampak tak ingin basuh lah. Masuk lebih kesi. Ada lah ni tahun ni. Memang senil lah ingin basuh dah. Sikit lagi awak yamai kelenti misalnya dah. Setak dia kata awak yamai. Biasanya bilik yamai lah. Kelenti. Senil lah dia ramai. Tu. Nak beli jamin lagi tak? Apa jadi bukan dia lah tu. Bukan dia lah. Takde kata air murah-murah. Air ni. Sikit lagi. Sesa tu dah leh. Sibuk kok ya misalnya air lah. Alah. Apa lagu mana? Ponok. Tak rapat buat air. Tak sedap lagi lah.
ya. Tak boleh bebas sangat. Tak boleh. Kebebasan dia tak boleh. Kena tak kau tu? Tak kena tolong ayat bebas. InsyaAllah ta'ala minan aminin. Ha, tu dah. Ada dulu. InsyaAllah mudah-mudahan tu. Allah ta'ala wi keberkat teh kita. Ilmu hasil ilmu. Walau sikit tapi berkat. Lebih lagi. Nak wi banyak wi berkat. Ha, waktu kita nak. Oh. Kalau susut dah tak boleh banyak. Sikit tapi nak wi hak berkat. Hak toksinnya banyak saja tak berkat. Tak pakai kerja. Duduk rumah pun jadi tak ada guna apa tak. Banyak saja. Tak jadi. InsyaAllah dah. Barakallahu fikum jami'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna ala ladha asrafna fatub alayna tauba وَفِقْنَا وَوَفِقْهُمْ لِمَا تَرْتَضِي قَوْلًا وَفِعْلًا كَرَمًا وَارْزُقْنَا كُلَّ رَبَّنَا وَأَصْلِحْ لَنَا كُلَّ من إلى الحق دعانا والوفا اللهم اهدنا بهدى واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل Allah'a emanet olun.